satu hal. Yang kedua, saya nak minta ibu ayah. Saya tak minta lain. Saya bukan minta undi daripada kamu. Saya bukan nak jadi YB. Saya bukan kerajaan. Ini persendirian saya buat. Ibu bayangkan, ini RM20 berapa? RM27 ha? Beras kan? Campur ni lebih kurang RM50. Saya sudah turunkan ini barang, ibu. Kalau hari ini saja RM20 berapa? RM500 kan? RM20, RM500. Bukan RM500, ibu. RM1,000 sudah duit. Saya nak apa dia? Saya nak kamu solat saja. Saya nak kamu solat, boleh? Boleh solat? Majoriti tak solat? Abang solat ke, bang? Okey. Abang baca kepada saya. Rukun iman berapa? Rukun iman. Kamu jangan jawab. Rukun iman berapa? Okey, abang baca satu. Apa dia? Percayaan kepada Tuhan. Haa. Abang tak lepas. Abang, baca niat solat fardu maghrib. Solat fardu maghrib, niat dia macam mana dalam bahasa Arab? Tadi kau bilang kau solat, bahasa Arab lah, mana boleh Melayu? Saya guru agama, bang. Ni hafiz Quran ni. Apa nak suruh dia baca surah apa? Abang baca solat, niat solat fardu maghrib.